session untuk latih 2B gravity. So untuk hari ini akan belajar jenis yang aktif lah, pembelajaran aktif, nama dia stir the class. Awak akan masuk dalam kumpulan-kumpulan. Okay, sini saya sebut kumpulan. Saya nak lihat pertama dalam 5 minit ni masuk dalam grup berempat. Sila bergerak sekarang. Tahniah untuk hari ini. Syabas.